A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi wa bihamdihi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu falan tajida lahu waliyyan mursyida. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم واغفر أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين من كتاب معراج التشوف إلى حقائق التصوف تأليف الإمام سيد الشيخ ابن عجيبة الحسني رضي الله تعالى عنه ونفعنا الله بعلومه وعلوم شيوخه وشيوخنا وجميع أولياء الله الصالحين في الدارين اللهم آمين. Alhamdulillah, kembali kita berjumpa dalam kajian tasawuf, kitab Mi'rajut Tasyawufi ila Haqa'iqit Tasawuf, karangan daripada Sayyidul Imam Asy-Syaikh Ahmad Ibn Ajibah radhiyallahu taala an, yang merupakan kitab yang menghimpun istilah-istilah tasawuf. Namun sebelum kita memulakan pengajian kita pada pagi yang penuh keberkatan ini, kita akan berselawat ke atas baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebanyak 10 kali insyaallah. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim adada ma wasi'ahu ilmullah. InsyaAllah kita akan mulakan pengajian kita pada pagi yang penuh keberkatan ini insyaallah. Muka surat 38 berkenaan dengan istilah al-wilayah atau kewalian. Al-wilayah atau kewalian ini merupakan satu di antara istilah yang paling sering dan selalu kita dengar ketika kita belajar ilmu tasawuf. Malah dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala juga telah banyak menggunakan kata al-wali atau al-wilayah. Kata terbitan dia adalah al-wilayah untuk menjelaskan dan menerangkan kepada kita tentang golongan-golongan yang mencintai dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu di antara contoh ayat dalam Al-Quran, dalam surah Yunus, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Inna waliyya Allahu alladhina amanu wa yatawallas salihin. Di penghujung daripada ayat itu. Demikian juga di ayat yang lain Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allahu waliyul ladzina amanu yukhrijuhum minadh dhulumati ilan nur al-ayat. Demikian juga dalam hadis-hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak dijelaskan atau banyak menggunakan kata al-wali atau al-wilayah yang bermaksud adalah al-wilayah dalam menjelaskan tentang akhlak, demikian juga budi pekerti seorang hamba, sama ada akhlak kepada Allah Subhanahu wa taala, demikian juga akhlak kepada sesama manusia.
Qala radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Istilah nomor 32 muka surat atau halaman 38. Al-wilayah wa hiya husulul unsi ba'dal mukabadah wa i'tinaqur ruhi ba'dal mujahadah wa hasiluha tahqiqul fana'i fi dzati ba'da dhahabi husnil kainat. Allahu akbar. Fayafna man lam yakun wa yabqa man lam yazal. فأولها التمكن من الفناء ونهايتها تحقيق البقاء وبقاء البقاء ويبقى الترقي والاتساع فيها أبدا سرمدا إلى ما لا نهاية له. قال إبراهيم ابن أدهم لرجل أتحب أن تكون لله وليا؟ قال نعم. قال لا ترغب في شيء من الدنيا والآخرة وفرغ نفسك لله عز وجل وأقبل بوجهك عليه يرفق عليك ويواليك. وقال غيرهم الولي من كان همه الله وشغله الله وفناؤه دائما في الله. وتطلق على 3 مراتب: ولاية عامة وهي لأهل الإيمان والتقوى كما في الآية إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. وولاية خاصة وهي لأهل الاستشراق على العلم بالله. وولاية خاصة الخاصة وهي لأهل التمكن في معرفة الله على نعت العيان. وفي الحديث قيل من أولياء الله يا رسول الله؟ قال المتحابون في الله. وفي رواية الذين نظروا إلى باطن الدنيا حين نظر الناس إلى ظاهرها الحديث. فشمل الحديث ولاية الخاصة وخاصة الخاصة والله تعالى أعلى وأعلى. Istilah yang ke-32, al-wilayah atau kewalian. Al-wilayah atau kewalian ialah tercapainya rasa seronok, damai, tentram ya, bersama Allah Subhanahu wa taala setelah melakukan al-mukabadah. Mukabadah bermaksud ya, mengurangkan tuntutan jasad. Ya. Ada 2 istilah yang selalu kita dengar dalam tasawuf. Ada al-mukabadah, ada al-mujahadah. Di dalam terjemah al-mujahadah dan al-mukabadah ini selalu diterjemahkan dengan perlawanan terhadap nafsu, walaupun sebenar kedua-dua istilah yang digunakan dalam kitab ini walaupun nampak macam serupa dalam makna, tetapi penggunaan dia berbeza. Penggunaan berbeza. Ya. Samalah dengan jalasa dan qa'adah. Jalasa maksud dia adalah duduk. Demikian juga qa'adah, tetapi penggunaan yang berbeza. Demikian juga mukabadah dan mujahadah. Ya. Dalam terjemah biasa bermaksud perlawanan terhadap nafsu, walaupun sebenar ada perbezaan dalam penggunaan kedua-dua kata ini. Apa maksud daripada al-mukabadah? Al-mukabadah ialah perlawanan terhadap tuntutan jasad. Ya, tuntutan jasad. Ya. Adapun mujahadah perlawanan terhadap tuntutan dan keinginan nafsu. Itu perbezaan antara al-mukabadah dan al-mujahadah. Ya. Terkadang ada orang yang menerjemahkan sama aja. Perlawanan terhadap nafsu. Sebenarnya tak sama pun. Ya. Setiap istilah yang digunakan oleh para aulia atau para ulama, walaupun secara zahirnya seolah-olahnya sama, tetapi sebenar penggunaan itu yang berbeza. Secara penggunaan yang berbeza. Samalah dengan istilah qoma dan waqaf. Waqafa dan qoma. Qoma maknanya berdiri. Waqafa juga maknanya berdiri, tetapi penggunaan yang berbeza. Ya, kalau waqafa itu berdiri dalam masa yang cukup ringkas. Adapun ya qoma adalah berdiri dalam masa yang cukup panjang. Ya, boleh ya para sahabat, boleh membedakan antara qoma atau qaimun dan waqif. Ya, kalau qoma itu qaimun artinya berhenti atau berdiri dalam masa yang panjang.
Adapun waqafa atau waqif, seseorang yang berdiri, sama maksud dia, adalah berdiri dalam masa yang ringkas, yang pendek. Nah, itu perlu kita fahami dengan baik agar ketika kita menjumpai atau membaca istilah-istilah yang digunakan oleh para ulama, para aulia yang nampak secara zahir maksud dia sama, tetapi pada hakikatnya penggunaan kata itu yang berbeza. Ya. Beliau berkata, kewalian ialah tercapainya rasa seronok atau rasa damai, rasa tentram bersama Allah Subhanahu wa taala setelah melakukan al-mukabadah. Itu yang pertama. Kita kena melakukan al-mukabadah, yaitu melawan tuntutan jasad. Tuntutan jasad. Ya. Dan terikatnya ruh dalam cinta kepada Allah Subhanahu wa taala setelah mujahadah. Hasilnya ialah mewujudkan fana atau merealisasikan istilah kita ya, atau merasakan atau merasai, mengecapi keesaan Allah Subhanahu wa taala setelah terbebas atau terlepas daripada bayang-bayang keindahan makhluk. Maknanya pada definisi ini beliau menjelaskan tentang 3 tahapan atau peringkat yang kita kena lalui untuk boleh mencapai wilayah kewalian. Yang pertama adalah al-mukabadah, ya. Yang kedua adalah al-mujahadah, yang ketiga pula adalah mewujudkan atau mengekalkan fana, mengekalkan fana. Inilah 3 peringkat yang kita kena lalui bila mana kita ingin sampai kepada pangkat atau derajat kewalian. Pertama kena ada mukabadah, perlawanan terhadap tuntutan dan keinginan tubuh badan kita, jasad kita. Yang kedua adalah mujahadah, peperangan melawan nafsu dan keinginan-keinginannya. Dan yang ketiga adalah dawamul fana, fana yang berkekalan, dalam menyaksikan kehadiran Allah Subhanahu wa taala di dalam hati. Inilah 3 peringkat yang kita kena lalui bila mana kita ingin sampai kepada derajat kewalian. Dan yang perlu kita persiapkan atau sediakan sebelum kita melalui 3 tahapan ini adalah ilmu. Kena ada ilmu. Ilmu yang cukup, sama ada berkenaan dengan syariat, demikian juga berkenaan dengan prinsip-prinsip akidah, demikian juga berkenaan dengan mabadi atau prinsip-prinsip tasawuf. Kita kena faham 3 ilmu ini sekurang-kurangnya. Syariat cukup, demikian juga ilmu akidah juga cukup, mengikut prinsip-prinsip yang telah dijelaskan dan telah ditetapkan, atau kaedah-kaedah yang telah ditetapkan oleh akidah ahli sunnah wal jamaah. Yang ketiga pula pemahaman yang cukup berkenaan dengan istilah, kaedah, demikian juga prinsip-prinsip tasawuf. Seterusnya kena ada guru. Kena ada guru. Guru yang cukup syarat sebagai seorang guru. Yang mana syarat guru ini ada 4 dan selalu dah saya sampaikan kepada para sahabat sekalian. Yang pertama adalah ayyakuna aliman bil kitabi was sunnati ala fahmi ahli sunnati wal jamaah. Seseorang yang benar-benar sebenar-benar faham tentang syariat, isi kandungan Al-Quran dan hadis, mengikut pemahaman atau pahaman akidah ahli sunnah wal jamaah. Adapun mazhab fiqh itu terpulanglah nak guna fiqh mazhab Syafi'i ke mazhab Maliki, Hanafi atau Hambali, tak ada masalah. Janji pemahaman akidah dia ahli sunnah wal jamaah. Syarat seorang guru yang kedua adalah wa ayyakuna arifan billah au dza khibrah. Ianya adalah seorang yang telah mengenali Allah Subhanahu wa taala, telah melalui proses perjalanan kerohanian dan sampai kepada matlamat yang sebenar, dan mempunyai pengalaman tentang pentarbiyahan. Dan syarat yang ketiga wa ayyakuna sahibas sanad. Dia mempunyai sanad keilmuan yang lengkap, yang bersambung kepada baginda Rasulullah SAW. Demikian juga mempunyai sanad zikir dan manhaj tarbiyah. Adapun yang keempat wa ayyakuna ma'zunan min 'indi syaikhihi 'ala tarbiyati wal irsyad. Ianya adalah seorang yang telah mendapatkan kebenaran daripada guru dia untuk mentarbiyah orang lain, untuk menyampaikan tasawuf kepada orang lain. Bila mana seseorang telah jumpa dengan seorang guru yang cukup 4 syarat ini, maka dia kena berpegang teguh kepada guru itu. Inilah beberapa persediaan yang kita kena buat sebelum kita melalui 3 tahapan menuju kepada kewalian itu. Yang pertama adalah
ilmu tentang syariat, yang kedua adalah ilmu tentang tauhid, ya, mengikut pahaman akidah ahli sunnah wal jamaah, dan yang ketiga adalah ya prinsip-prinsip dan pemahaman yang cukup tentang ilmu tasawuf, dan yang keempat kena ada guru yang mendampingi, yang mengajar, yang membimbing, dan guru ini pun juga kena cukup syarat sebagai seorang guru, seperti mana yang telah saya sampaikan tadi, ada 4 syarat. Nah, bila mana persediaan ini telah pun cukup, telah pun lengkap, barulah seseorang itu akan memulakan perjalanan kerohanian menuju kepada kewalian. Walaupun kewalian ini bukan tujuan sebenar. Ya, jangan pula kita nak beribadah atau melakukan zikir sebab kita nak jadi wali. Ya. Kata Al-Imam Junaid radhiyallahu taala an, sesiapa orang yang dalam hati dia dalam melakukan ibadah masih lagi ada keinginan, ya, sama ada nak menjadi wali atau nak menjadi apapun juga, maka dia tidak akan boleh sampai kepada kesempurnaan tauhid dan musyahadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Tujuan kita Allah aja, tak ada tujuan yang lain. Ya. Bila mana dia telah cukup, ya, kelengkapan, demikian juga persediaan, barulah dia akan memulakan perjalanan spiritual ini, perjalanan kerohanian ini, setahap demi setahap, secara berperingkat. Dia dalam istilah bahasa Arab, tadrijian, secara berperingkat. Ya, dalam bimbingan, di bawah bimbingan seorang mursyid tadi. Dia akan melalui proses mukabadah. Lepas itu mujahadah, lepas itu ya, barulah sampai kepada maqamul fana. Ya, disertai dengan hati yang senantiasa hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. Bila mana dia telah sampai kepada maqamul fana, barulah permulaan daripada kewalian itu akan wujud dalam diri seorang hamba. Dan tingkatan kewalian ini tak terhad. Tingkatan kewalian tak terhad. Nanti akan disebutkan di penghujung daripada kitab ini. Setelah ini beliau akan menjelaskan tentang peringkat-peringkat kewalian. Ya, ada dipanggil abdal, nujaba, demikian juga kutub, ya, ada gaus, demikian juga ada afrad, ya, ada ahad, demikian juga ada khilafah atau khalifah, demikian juga istilah-istilah yang lain. Insyaallah nanti akan kita jumpalah dengan istilah-istilah itu. Istilah-istilah ini perlu kita ketahui dan perlu kita fahami dengan baik agar kita boleh mengukur keberadaan kita saat ini. Adakah kita telah tergolong sebagai golongan, ya, mereka, ataupun mungkin kita masih lagi belum tergolong sebagai golongan mereka. Dan di antara tujuan yang lain agar kita tidak merasa bangga kalau sekiranya kita telah sampai kepada satu tahapan. Ya, dengan mengetahui bahwa ada tahapan yang lebih tinggi dibandingkan tahapan yang kita ada kat situ, maka insya Allah menyebabkan kita tidak merasa bangga dan puas hati dengan apa yang telah kita capai dan kita kecapi pada masa itu. Maka menjadi fana atau sirnalah rasa kewujudan diri seorang yang memang pada asal mulanya tidak benar kewujudannya, tidak ada kewujudannya. Maka akan hilang rasa kewujudan seorang hamba bila mana telah melalui 3 tahapan tadi dan dia telah sampai kepada maqamul fana, maka akan sirna, demikian juga hilang rasa kewujudan. Rasa kewujudan aja bukan bermakna kita ini mati atau tubuh badan kita ini hancur, tak. Rasa dalam jiwa dia yang hilang, yang sirna. Sebab hati kita fokus tawajjuh kepada zat yang wujud, maha wujud, yaitu Allah Subhanahu wa taala. Maka menjadi fana lah, ya, yang dimaksud dengan fana adalah sirna, rasa kewujudan diri seorang hamba yang memang pada mulanya tak wujud, ya, macam itu. Dan kekalnya zat yang memang hakikatnya ada dan keberadaannya abadi, kewujudannya abadi. Jadi ada 2 benda yang akan berlaku di situ. Yang pertama adalah sirna dan hilangnya rasa kewujudan kita sebagai seorang hamba, ya, sebagai seorang hamba, kewujudan diri kita sebagai seorang hamba. Yang kedua nampak, ya, kesan hakikat kewujudan Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk tajalli, ya, manifestasi melalui sifat, demikian juga af'al. Dan peringkat fana ini ada 3. Yang pertama adalah al-fana fil af'al, fana dalam fi'il Allah Subhanahu wa taala melalui jalan zikir. Bila mana hati kita senantiasa zikir, ya, sama ada, ya, hati kita hadir ataupun tak hadir, janji kita berzikir di bawah bimbingan seorang mursyid ataupun guru,
maka pada satu tahap itu kita akan sampai kepada maqamul fana fil af'al. Ya, kita sirna, hilang rasa kewujudan diri dalam fi'il Allah Subhanahu wa taala. Kita akan merasai seluruh apapun yang bergerak dan diam dalam kewujudan dunia ini, semuanya adalah benda yang bergerak dengan kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Kita akan merasai dan mengecapi yang tangan kita ini digerakkan oleh kekuatan Allah Subhanahu wa taala. Mata kita dibagi kekuatan oleh Allah Subhanahu wa taala dan kuasa untuk melihat, untuk menangkap gambar, untuk melihat, menyaksikan apapun jua yang ada di hadapan kita. Demikian juga ketika mana kita diam atau ketika mana kita melihat batu yang nampaknya tak bergerak, kita akan merasai ya, bahwa Allah Subhanahu wa taala lah yang mendiamkan batu itu sehingga tak boleh bergerak. Itu pada mulanya. Dan bila mana kita teruskan zikir kita di bawah bimbingan seorang mursyid, maka sampailah kita pada tahapan fana yang kedua, yaitu al-fana fis sifat. Fana dalam sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala. Pada masa itulah kita akan merasai dan mengecapi bila mana kita memberi kepada orang lain, pada hakikatnya Allah lah yang menyematkan sifat pemberi itu dalam jiwa kita, memancarkan sifat pemberi ya, atau sifat pemurah dalam hati kita untuk melakukan tugas penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala melalui sedekah, melalui wakaf, melalui hadiah, demikian juga yang lainnya. Kita akan nampak kesan ya, sifat-sifat kemuliaan yang ada pada zat Allah Subhanahu wa taala yang dibiaskan maknanya dipancarkan ke dalam hati kita. Ya. Setelah kita sempurna dalam fana pada peringkat yang kedua, yaitu al-fana fis sifat di bawah bimbingan seorang mursyid, barulah kita boleh sampai kepada tahapan yang ketiga, yaitu al-fana fiz zat. Fana dalam kewujudan zat Allah Subhanahu wa taala. Bukan bermakna kita menyatu dengan Allah, naudzubillah. Itu bukan ajaran tasawuf, tetapi kita merasai bahwa segala sesuatu yang wujud ini merupakan tanda-tanda kewujudan dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Dan untuk boleh sampai kepada al-fana fi zat ini, kita kena melalui 3 tahapan juga. Ya, kita kena melalui 3 tahapan. Yang pertama adalah al-fana fi iradati syekh. Kita kena fana dalam keinginan guru kita. Kita kena buang keinginan-keinginan dan harapan-harapan kita, kita tenggelam dalam keinginan guru kita. Kita tenggelamkan keinginan dalam guru kita, dalam keinginan guru kita. Kita kena buang keinginan kita. Dan kita kena tunduk, patuh dan tenggelam dalam keinginan guru kita sebagai seorang mursyid. Nah, agar beliau boleh membawa hati kita untuk tenggelam dalam keinginan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Seperti mana yang telah disebutkan dalam beberapa kitab, bahwa definisi daripada murid yang sebenar adalah al-muridu huwa man taraka iradatahu li iradati syekhihi. Seorang yang telah membuang keinginannya untuk tenggelam, tunduk dan patuh kepada keinginan mursyid dia. Ya, pada mula aja macam itu. Bila mana kita telah sempurna dalam membuang seluruh keinginan kita dan kita telah pun tenggelam dalam keinginan guru kita, mursyid kita, maka ketenggelaman kita, kekaraman kita dalam keinginan guru kita ini akan menghantar kita, membawa kita ya, kepada tenggelam dan karam dalam keinginan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seseorang tak boleh tenggelam dalam keinginan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau dalam hakikat Muhammadiyah ya, sebelum dia karam dan tenggelam dalam ya, keinginan guru dia. Ya kan? Dan bila mana dia telah sempurna dalam ketenggelaman atau karam ya, bersama keinginan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barulah dia boleh pergi kepada ya al-fana yang ketiga, yaitu tenggelam dalam keinginan dan kewujudan Allah Subhanahu wa taala. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim, demikian juga imam yang lain, dan direkod oleh Imam Nawawi dalam kitab ya, hadis 40 hadis. Beliau bersabda, baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bih. Tidak akan sempurna iman salah seorang di antara kalian kecuali bila mana keinginannya telah tenggelam dan mengikut kepada keinginanku.
Ya, jadi ada 3 tahapan yang kita kena lalui. Pertama, ya, hadratus syekh, babu hadratus syekh, ya, pintu hati guru. Yang kedua, pintu hati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lepas itu yang ketiga adalah bab hadratil ilahiyah. Itu peringkat dia. Bila mana kita melakukannya dengan sepenuh hati dan kejujuran serta keikhlasan jiwa, maka insya Allah kita boleh sampai kepada kesempurnaan kewalian, ya, yang sebenar, walaupun kewalian ini bukan menjadi tujuan dalam perjalanan kerohanian kita. Tujuan kita hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi kewalian ini merupakan tanda yang kita ini telah sampai kepada tujuan yang sebenar. Sebagai tanda aja, bukan tujuan. Boleh ya? Insyaallah. Allah. Permulaannya ialah konsisten, ya, berterusan dalam fana. Permulaannya kita berterusan dalam fana. Allah. Ya. Sampailah orang yang melihat kita menyangka, mengira bahwa kita ini telah gila. Ya kan? Orang yang tenggelam dalam zikir macam itu. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga pernah bersabda, "Uzkurillah hatta yuqalu anka majnunan." Ya, hatta yuqalu anka majnun. Banyak senantiasalah kamu berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala sehinggalah engkau disangkakan atau dikira oleh manusia sebagai seorang yang telah gila. Gila kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan gila kepada makhluk. Ya. Manakala gila kepada Allah Subhanahu wa taala adalah kesempurnaan tauhid, maka gila kepada makhluk dan dunia adalah kecacatan tauhid, kesempurnaan dalam kecacatan tauhid. Nauzubillah, tsumma nauzubillahi min dzalik. Allahu akbar. Permulaannya ialah berterusan atau istiqamah dalam kefanaan. Dan nihayah atau penghujungnya ialah kemantapan atau kekukuhan. Ya, maqam baqa, yaitu kembali ke alam sadar kita disertai dengan, ya, kehadiran hati senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala seperti mana yang telah saya terangkan pada perjumpaan sebelum ini, antara perbezaan maqamul fana dan maqamul baqa. Nanti para jamaah boleh tengoklah pada video sebelum ini yang telah lepas. Demikianlah seterusnya akan selalu ada peningkatan dan perluasan ilmu tentang pengenalan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dan kewaliannya abadi dan selama-lamanya sampai kepada tiada penghujungnya. Macam itu. Sayyidi Ibrahim ibni Adham radhiyallahu taala an pernah berkata, ya, kepada seorang murid beliau. Beliau bertanyalah, "Adakah engkau ingin menjadi wali Allah Subhanahu wa taala?" Kemudian orang tersebut menjawab, "Iya, benar, saya nak menjadi wali juga lah. Walaupun bukan tujuan kan." Kata beliau, ya, "Janganlah engkau mengharapkan sedikit pun daripada perkara dunia dan akhirat." Kita kena buang semua keinginan kita kepada dunia dan akhirat. Tujuan kita dan keinginan kita hanya kepada Allah sahaja. Apapun yang kita lakukan, Allah aja. Allah, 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 Allah. Nak makan karena Allah, nak minum karena Allah, nak menikah karena Allah, nak kawin karena Allah, nak kawin lagi karena Allah, ya kan? Nak memberi karena Allah, nak menerima karena Allah, semua karena Allah, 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 Allah. Ya. Itu yang pertama. Kemudian kata beliau, kosongkanlah jiwamu hanya untuk Allah Subhanahu wa taala. Kosongkan jiwa kita, kosongkan, buang. Bayang-bayang dunia itu buang. Ada kereta kat dalam, buang. Ada duit kat dalam, buang. Ya kan? Ada istri kat dalam hati, buang. Ada suami dalam hati, buang. Anak, buang. Apapun selain daripada Allah Subhanahu wa taala, kita kena buang daripada hati kita. Dan yang ketiga kata beliau radhiyallahu taala an, ya, hadapkanlah wajahmu. Wajah yang dimaksud dengan wajah dalam ungkapan beliau ini adalah hati. Ya, senantiasa hanya kepada Allah. Kita tawajuhkan hati kita dengan penuh kejujuran dan kesungguhan serta keikhlasan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jangan kita hadapkan hati kita kecuali kepada Allah. Ya. Seperti mana yang telah disebutkan oleh Sayyidil Imam Ahmad Zarruq radhiyallahu taala an, bahwa hakikat tasawuf adalah sidqut tawajjuh ila Allah.
kejujuran hati untuk senantiasa ya tertuju kepada Allah, mencari keridhaan Allah, ya. Senantiasa memandang dan menyaksikan kebesaran-kebesaran Allah Subhanahu wa taala dan juga keagungannya. Ya. Apa natijah dia? Natijah dia, kata beliau, niscaya dia akan berlemah lembut kepadamu dan menjadikanmu sebagai kekasihnya. Allahu Akbar. Inilah yang perlu kita lakukan, kita upayakan agar kita tergolong sebagai seseorang hamba yang mencintai dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Seorang sufi yang lain berkata, seorang wali ialah seorang yang fikirannya, keinginannya ya hanya tertuju kepada Allah aja. Senantiasa Allah aja yang dia cari, Allah aja yang dia tuju, Allah aja yang menjadi harapan dan kerinduan serta kecintaan dia, tak ada yang lain. Itu tanda yang seorang itu wali. Tapi kalau masih lagi melintas bayangan-bayangan dunia, bayangan-bayangan akhirat, bayangan-bayangan makhluk, senantiasa dia fikirkan tentang masa hadapan dia. Demikian juga mengingat kembali apa yang telah berlaku di masa lampau, memikirkan terlalu risau tentang apa yang berlaku saat ini. Maknanya dia masih tergolong sebagai orang awam lagi. Walaupun ibadahnya menggunung dan melangit lah, maknanya banyak sangat macam itu, tergolong sebagai orang awam lagi. Seseorang wali ialah seseorang yang fikirannya hanya tertuju kepada Allah sahaja. Kesibukan dan fana dirinya atau ya hilangnya rasa kewujudannya ya, dan hati yang senantiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala selama-lamanya. Itu aja yang ada dalam diri dia. Ya, buang seluruh bayangan ya, makhluk dunia. Ya. Tawajukan hati hanya kepada Allah dan merindu, mencinta hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan satu di antara tanda yang seorang itu telah cinta dan rindu kepada Allah Subhanahu wa taala ialah senantiasa menyebut dan mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, man ahabba syai'an aktsara min dzikri. Siapa orang yang mendakwa, mencintai sesuatu atau mencintai seseorang, maka tanda yang dia itu mencintai seorang itu adalah senantiasa menyebut dan mengingati, menyebut dan mengingati. Ya, kita cinta kepada Allah, kita mendakwa, mengaku yang kita ini cinta kepada Allah, maka sebutlah senantiasa Allah, Allah, dan senantiasa mengingati Allah Subhanahu wa taala. Fadhkuruni adzkurkum. Bila mana kita senantiasa mengingati Allah, menyebut Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala juga akan memanggil nama kita, memanggil hati kita, memanggil ruh kita, memanggil sir kita, dan Allah Subhanahu wa taala senantiasa menjaga kita, demikian juga memelihara dan mencintai serta meridai kita. Fadhkuruni adzkurukum washkuruli wala takfurun. Dan kewalian ini secara mutlak terbahagi menjadi 3 peringkat. Yang pertama adalah wilayah ammah, kewalian umum, yaitu kewalian untuk golongan ahli iman dan takwa, seperti mana yang telah difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah Yunus ayat 62. Ya, kewalian ammah, kewalian umum. Ya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Alladzina amanu wa kanu yattaqun. Ya, ingatlah, ketahuilah, sesungguhnya wali-wali Allah Subhanahu wa taala itu tidak ada rasa kekhawatiran, kerisauan terhadap mereka, dan tidak ada pula rasa sedih. Siapakah mereka? Alladzina amanu wa kanu yattaqun, yaitu golongan-golongan yang telah beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan telah pun bertakwa dengan sebenar-benar takwa kepada Allah. Ini wali golongan awam, ya, golongan umum lah, golongan pertama, peringkat yang pertama. Yang kedua pula kewalian khas, yaitu bagi orang yang istighraq, tenggelam, karam dalam ilmu ketuhanan Allah Subhanahu wa taala. Dia senantiasa karam dalam ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala, dalam musyahadah, ya, dalam muraqabah bersama Allah Subhanahu wa taala. Hatinya senantiasa ya, tenggelam dan karam dalam penyaksian kepada ya, keagungan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Peringkat yang kedua macam itu. Adapun kewalian khassatul khassa, peringkat yang ketiga ialah
bagi ahli tamkin, yaitu seseorang yang telah kukuh dalam ma'rifah kepada Allah. Ya, kan terkadang ada orang yang bermakrifah separuh masa kan. Ingat kepada Allah, tenggelam dalam kewujudan, rasa kewujudan Allah, lepas itu dia keluar pula. Ya, keluar pula mengingati makhluk, sibuk bersama makhluk. Itu golongan yang kedua. Adapun golongan yang ketiga ini memang tak berbaki dah masa untuk makhluk. Dia senantiasa tenggelam dalam mengingati Allah Subhanahu wa taala. Ya, rasa kewujudan dia telah pun sirna dan dia senantiasa terfana dan terpesona dengan keindahan. Ya, tanda-tanda kewujudan Allah Subhanahu wa taala dalam bentuk tajalli, ya, kebesaran Allah Subhanahu wa taala, sama ada tajalli sifat, demikian juga tajalli zat Allah Subhanahu wa taala. Melalui sifat ayan, yaitu penyaksian dengan, ya, basirah, dengan sir, ya, dengan, ya, hati, penyaksian dengan hati. Seperti mana disabdakan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, siapakah wali-wali Allah itu ya Rasulullah? Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang bermaksud mereka adalah orang-orang yang saling mencintai dalam mencintai Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, mereka saling mencintai karena cinta kepada Allah, bukan karena ada kepentingan dalam diri. Kita ini, ya, mencintai istri kita sebab ada kepentingan, mencintai suami kita sebab ada kepentingan, mencintai orang lain sebab ada kepentingan. Ada keinginan yang terselubung enggak situ. Kita mencintai istri kita agar istri kita membalas cinta itu. Itu tak betul dah. Maknanya kita tidak ikhlas dalam mencintai seseorang. Kalau sekiranya setelah kita mencintai seseorang dan ternyata tidak berbalas dengan cinta, maka mesti kita akan kecewa dan sakit hati. Ya, sebab kecintaan kita bukanlah kecintaan yang ikhlas, ya, yang tulus. Kita kena mencintai secara tulus, ikhlas. Kita mencintai seseorang karena Allah Subhanahu wa taala. Kalau sekiranya kita telah pun mencintai seseorang karena Allah Subhanahu wa taala, kalau sekiranya suatu masa nanti dia akan menyakiti hati kita, mengecewakan diri kita, kita tidak akan pernah kecewa dan tidak pernah merasa tersakiti. Sebab kecintaan kita karena Allah. Tetapi bila mana kita mencintai seseorang atau mencintai siapapun yang kita cintai, ya, karena adanya kepentingan dan tujuan-tujuan selain daripada ungkapan rasa cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala atau perwujudan rasa cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala, mesti kita akan senantiasa kecewa. Ya, bila mana cinta kita tak terbalas, kita akan kecewa. Bila mana seorang yang kita cinta itu melakukan suatu kesilapan, kita akan kecewa. Bila mana dia menyakiti hati kita, kita akan merasa tergores. Ya kan? Ya, merasa tersakiti. Itu tanda bahwa kita mencintainya bukan karena Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, kita kena berhati-hati dalam meletakkan cinta kepada seorang. Letaklah cinta kepada seorang yang mencintai Allah Subhanahu wa taala dan kita pun juga mencintainya karena Allah Subhanahu wa taala. Barulah kita akan mendapatkan, ya, cinta Allah Subhanahu wa taala yang sebenar, dan kita akan tergolong, ya, dalam makna hadis yang disebutkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang saya sebutkan tadi, mereka adalah orang-orang yang saling mencintai dalam mencintai Allah Subhanahu wa taala. Allahu akbar. Dan satu di antara tanda yang kita mencintai seseorang karena Allah, kalau sekiranya seorang itu melakukan kesilapan, kita bagi nasihat dengan baik dan kita tidak membencinya. Ya. Suatu masa dulu Sayyidi, ya, guru kepada guru kami dan juga guru kepada guru-guru kami, ya, Sayyidil Imam Muhammad Al-Hashimi radhiyallahu taala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumi wa ulumi muridihi, ya, fid darain Allahumma amin. Nah, beliau kan mempunyai ramai pelajar lah, ramai murid, ya. Ada satu di antara murid itu dia kerja kerajaan. Kalau istilah kita dalam bahasa Indonesia, PNS lah, ya, PNS. Lalu seorang murid ini melakukan kesilapan, ya kan, pelanggaran aturan. Pengetua daripada satu jawatan
Ya, satu jabatan khas kalau dalam bahasa Indonesia, satu jabatan. Kalau dalam bahasa Melayu, satu jawatan di bawah kementerian kerajaan tuh. Ya, pengetua dia datanglah lapor, mengadu kepada Maulana Syekh Muhammad Al-Hashimi, Sidi Syekh Muhammad Al-Hashimi. Ya Syekh, ya, kata beliau, kata pengetua ini kepada Sidi Syekh Muhammad Al-Hashimi, murid Anda yang bernama si fulan itu telah melakukan pelanggaran yang cukup teruk. Ya. Kalau boleh halalah daripada majelis majelis tuan agar dia jerah. Ya. Agar dia merasa terasingkan. Ya. Sidi Muhammad Al-Hashimi tak membuang murid. Beliau senyap aja. Ya, beliau diam aja, tak ada respon. Ya, beliau setakat senyum-senyum macam itulah. Setelah itu beberapa masa kemudian pengetua ini datang balik, jumpa dengan Sidi Syekh Muhammad Al-Hashimi dan kembali mengadu. Ya Syekh, mengapa Syekh tak buang pelajar itu? Itu kan murid Syekh, murid Tuan Syekh. Kalau sekarangnya tak buang, dia akan mempermalukan perguruan, mempermalukan majelis dan madrasah Tuan Syekh ini. Kata beliau, ya, saya bagi satu soalan. Kalau sekiranya satu di antara jari tangan kamu sakit, adakah engkau memotongnya dan membuang jari itu, ataupun kamu mengobatinya? Kata beliau, memang cantik ya, akal logik beliau. Kalau satu di antara jari kamu sakit, terluka, adakah kamu terus memotong jari itu dan membuangnya? Kata beliau, tak kalah saya buang jari itu, mestilah saya obati. Demikian juga murid-muridku. Murid-muridku itu adalah diri saya. Bila mana murid-muridku melakukan kesilapan sebagai tanda adanya penyakit dalam hati mereka, maka tugas saya adalah untuk mengobati mereka. Bukan nak potong dan menghalau dia daripada majelis saya, tapi saya akan obati dia secara bertahap. Ya, dengan cara-cara yang lemah lembut agar dia boleh sembuh dan berhenti serta jerah daripada perbuatan buruk itu. Nah, itulah satu di antara manhaj kelemah lembutan yang diajarkan oleh para aulia kepada kita, dan kita kena mencontoh. Nah, kita punya sahabat yang melakukan kesilapan, jangan kita benci, jangan kita buang. Nah, kita dekatilah dengan cara-cara yang lembut, ya kan? Ya, kita doakan, kita sayangi dia. Yang kita benci itu setakat perbuatan dia aja. Jangan pula kita benci si dianya, jangan kita benci orangnya. Tetapi yang kita benci itu adalah, yang sepatutnya kita benci adalah perbuatan, bukan orangnya. Demikianlah sabda baginda Rasulullah SAW ketika beliau ditanya tentang siapakah wali-wali Allah Subhanahu Wa Taala itu. Baginda Rasulullah SAW menjawab, mereka adalah orang-orang yang saling mencintai dalam mencintai Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam riwayat yang lain, baginda Rasulullah SAW juga menjelaskan tentang makna wali, ya, wali Allah Subhanahu Wa Taala. Beliau bersabda, kama qala sallallahu alaihi wasallam, yang bermaksud para wali-wali Allah Subhanahu wa taala adalah orang-orang yang senantiasa melihat hakikat dunia, ya, yang sesungguhnya di saat manusia hanya melihat kepada zahir dunia itu saja. Jadi satu di antara tanda yang seseorang itu adalah wali adalah ketika mana dia memandang kepada dunia, maka dia melihat hakikat dunia itu. Yang mana dunia ini adalah sesuatu yang buruk, sesuatu yang hina dina. Ya, kan? Ya. Kata baginda Rasulullah SAW, dunia itu ibarat, mohon maaf, ya, bagaikan jifah, bangkai lah. Yang dimaksud dunia di sini adalah segala sesuatu yang menyebabkan seseorang hamba lalai daripada Allah, yang menyebabkan seseorang tidak menunaikan kewajiban-kewajiban kehambaan dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sama ada dalam bentuk kereta, dalam bentuk duit, demikian juga dalam bentuk-bentuk atau rupa-rupa yang lain. Baginda Rasulullah SAW bersabda dalam satu hadis, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya jifah. Ya, rupa dunia sebenarnya adalah, hakikat dunia sebenarnya adalah jifah, bangkai. Wa tullabuha kilabun. Dan seluruh manusia dan makhluk yang mengejar dan mencari-cari dunia yang menyebabkan mereka lalai dan tidak menunaikan tugas-tugas kehambaan mereka kepada Allah Subhanahu wa taala diumpamakan macam, mohon maaf, ya, macam anjing-anjing yang kelaparan. Nauzubillah summa nauzubillah. Hadis ini bukan bermakna melarang kita untuk menjadi orang kaya dan berduit.
Menjadi orang kaya dan berduit tak ada masalah. Yang terpenting dan yang perlu kita pastikan bahwa dunia yang kita miliki itu tidak menyebabkan kita lalai, tidak menyebabkan kita semakin jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Tak ada masalah kita menjadi orang kaya, tak ada masalah. Malah kalau boleh kita kena jadi orang kaya lah. Setelah hati kita bersih daripada keinginan kepada dunia, kita buang dulu keinginan kita kepada dunia, cinta kita kepada dunia, barulah kita menjadi orang kaya, bekerja. Ya. Bukan untuk mencintai dunia, akan tetapi ingin menggenggam dunia itu sebagai jembatan atau wasilah qantarah untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab dengan banyaknya harta, banyak ibadah yang boleh kita buat. Berhaji, umrah, sedekah, berwakaf. Ya, demikian juga melakukan ibadah-ibadah yang lain. Yang tak boleh kita lakukan kecuali bila mana kita ada duit. Janji dunia itu jangan kita letak dalam hati kita. Yang menjadi masalah ketika mana dunia itu kita masukkan ke dalam hati. Dunia yang telah masuk ke dalam hati, dunia seperti itulah yang akan menjadi punca kepada dosa-dosa yang senantiasa kita lakukan. Dalam satu hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinta kepada dunia adalah punca kepada seluruh jenis dosa dan maksiat yang dilakukan oleh seorang hamba. Maka hadis ini mencakup tingkatan kewalian khas dan khawasul khawas, cinta. Demikian juga pandangan terhadap dunia. Cinta kepada Allah atau saling mencintai karena Allah dan memandang hakikat dunia, manakala memandang kepada hakikat dunia manakala manusia pada amnya hanya memandang kepada zahir kepada dunia itu. Seterusnya istilah yang ke-33. Banyak lagi nih. Istilah-istilah yang beliau rangkum atau beliau himpun dalam dalam kitab ini berjumlah 142. Wow, masih banyak lagi ya. Alhamdulillah. Sikit-sikit lah kita baca kan. Janji kita paham dan moga-moga boleh kita amalkan. Sekarang kita baru sampai kepada istilah yang ke-33. Istilah yang ke-33 adalah al-hurriyah. Apa maksud daripada al-hurriyah? Kata beliau, al-hurriyatu wa hiya tasfiyatul batini min hubbi ghairil haqqi hatta la yabqa fihi baqiyatun li ghairillah. Wa hiya al-hurriyatul kasbiyah. Wa hiya sababul dhafri bil hurriyatil wahbiyah. Bukan wahabiyah, tetapi wahbiyah. Jangan pula tersalah baca. Wa hiya ghaibatul 'abdi fi mazharir rabb. Fayantafi zulmatul hudusi fi naumil qidam. Bukan qadam tetapi qidam. Jangan salah baca juga. Wa takhtafi qawalibu al-'ubudiyati fi tajalli mazahirir rububiyyah. Fi tajalli mazahirir rububiyyah. Fayabqa al-haqqu bila khalqin fahina idzin yuktabu lil 'abdi uqdal hurriyah. Allahu akbar. Fatakunu ibadatuhu wa ubudiyatuhu syukran la qahran kama qala sayyidul arifina billah sayyidul arifina sallallahu alaihi wasallam afala akunu abdan syakura wa qala imamu hadhihi at-tariqa al-Junayd radhiyallahu ta'ala an ibadatul arif tajun 'ala ar-ru'us yakni kamalul kamala. Subhanallah. Apa maksud daripada hurriyah? Hurriyah ini secara sederhana atau secara ringkas maksudnya adalah kebebasan. Ya kan? Ya, kebebasan. Terbebas daripada cengkeraman penjajah dipanggil hurriyah juga. Ya, terbebas daripada hutang dipanggil hurriyah juga. Tapi dalam istilah tasawuf, hurriyah ini bukanlah suatu istilah yang bermaksud seperti mana yang dimaksudkan oleh orang awam secara umum macam tu. Dia mempunyai makna khas. Istilah yang ke-33 al-hurriyah. Apa maksud daripada hurriyah? Kemerdekaan dan kebebasan. Ialah
penyucian batin atau hati dari cinta selain kepada Allah sehingga tidak berbaki di dalam hati atau tidak tersisa atau tidak berbaki di dalam hati sedikit pun, walaupun sedikit, selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu makna pertama daripada hurriyah. Nah, ketika mana hati kita telah terbebas daripada cinta selain kepada Allah Subhanahu wa taala melalui jalan tasfiyah dan tazkiyah. Ya, melalui jalan tasfiyah dan tazkiyah, penyucian dan pembersihan. Ataupun kalau kita nak guna istilah Al-Imamul Ghazali dalam kitab Ihya, melalui jalan takhalli, ya, tahalli dan tajalli. Nah, macam itulah. Inilah yang disebut sebagai kebebasan yang diupayakan. Kita berusaha untuk membersihkan hati kita, bersihkan, sucikan. Ya. Kemerdekaan atau kebebasan yang kita usahakan. Ya, kita yang melakukannya. Pada mulanya macam itu. Bila mana kita dah buat, menyucikan hati kita, berusaha untuk membersihkan hati kita, barulah kita sampai kepada hurriyah wahbiyah. Jadi hurriyah itu ada dua jenis. Yang pertama adalah al-hurriyatul kasbiyah, yang kedua adalah al-hurriyatul wahbiyah. Bukan hurriyah wahabiyah, tetapi wahbiyah. Al-hurriyatul wahbiyah. Ya, adapun wahabi itu adalah satu golongan atau satu puak yang ma'ruf lah, ya, di negara kita ini. Yang dimaksud di sini bukan wahabi tetapi wahbiyah. Yang mana kebebasan ini merupakan sebab yang akan menghantarkan seseorang hamba untuk memperoleh kebebasan, ya, atau kemerdekaan wahbiyah, ya, yang merupakan anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala setelah kita berusaha dan berupaya untuk membebaskan hati kita daripada kesan-kesan dan pengaruh-pengaruh makhluk. Ya. Yaitu lenyapnya rasa kewujudan hamba dalam, ya, menyaksikan sifat keagungan Rabb Allah. Itulah kemuncak daripada al-hurriyatul wahbiyah, ya, yang dimulakan dengan al-hurriyatul kasbiyah. Allahu Akbar, luar biasa. Maka dengan kebebasan tersebut menjadi hilanglah kegelapan dunia yang baharu, ya, dalam cahaya qadim Allah Subhanahu wa taala, dalam cahaya qidam Allah Subhanahu wa taala. Para sahabat sekalian, hakikat seluruh kewujudan selain daripada Allah Subhanahu wa taala adalah zulmah, kegelapan, ketidakwujudan. Ya. Sebab segala sesuatu yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala hakikatnya tak wujud. Ya. Yang wujud itu setakat Allah sahaja. Tetapi disebabkan kerana Allah Subhanahu wa taala ingin dikenali oleh makhluk, maka seluruh makhluk dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala yang pada mulanya tak wujud. Dari apakah? Daripada apakah Allah Subhanahu wa taala mencipta seluruh makhluk? Minal adami ilal wujud. Dari ketiadaan, ketidakwujudan menjadi wujud. Ya. Ketidakwujudan inilah yang merupakan asal muasal daripada kewujudan kita. Ya. Allah mencipta kita dari ketidakwujudan. Dan sesuatu yang tak wujud maknanya tak nampak, dan sesuatu yang tak nampak adalah sesuatu yang dikira sebagai kegelapan. Macam itu kan? Dalam hadis qudsi Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Kuntu kanzan makhfiyya fa uhibbu an u'raf fa khalaqtul khalqa likay u'raf." Pada mulanya saya adalah zat yang tersembunyi. Tak seorang pun makhluk yang mengetahui dan mengenali Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya kata Allah Subhanahu wa taala, fa uridu fa uhibbu an u'raf. Saya ingin agar ada makhluk yang mengenali aku. Fa khalaqtul khalqa likay u'raf. Itulah yang menjadi sebab aku mencipta makhluk daripada ketidakwujudan menjadi wujud, tujuannya agar mereka mengenaliku. Jadi tujuan kita dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala adalah untuk mengenali Allah melalui jalan ibadah ataupun jalan syariat. Ya, macam itu. Maka dengan kebebasan tersebut, yaitu kebebasan wahbiyah, al-hurriyatul wahbiyah, menjadi hilanglah kegelapan dunia yang baharu, ya, dalam cahaya qidam Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Segala rupa-rupa sifat kehambaan tersembunyi oleh zahirnya sifat rububiyah Allah Subhanahu wa taala, itu sifat ketuhanan. Ya. Kemudian menjadi kekallah al-haq tanpa kesan,
ya, kewujudan makhluk. Saat itu seseorang hamba telah ditetapkan ya, baginya akdul hurriyah, sebagai hamba yang sebenar-benar telah terbebas daripada kekangan dan juga belenggu ya, kewujudan dan bayang-bayang makhluk. Nah, bila mana dia telah sampai kepada tahap itu. Maka ibadah dan ubudiyahnya merupakan ungkapan kesyukuran dan bukan lagi keterpaksaan. Seperti yang disabdakan oleh penghulu daripada para arifin, yaitu baginda Rasulullah SAW. Dalam satu hadis baginda Rasulullah SAW bersabda, ketika mana Siti Aisyah radhiyallahu taala anha senantiasa melihat baginda Rasulullah SAW bangun solat, sampailah yatawarramat qadamah, ya, kaki beliau berdarah pecah, ya, sebab terlalu lama ya berdiri dalam melakukan solat. Ya. Kata Siti Aisyah, ya Rasulullah, kenapa buat macam ni? Bagi Allah Subhanahu wa taala kan dah mengampunkan seluruh dosa-dosa baginda, mengapa pula paksa-paksa diri macam ni? Kata baginda Rasulullah SAW, afala akunu abdan syakura? Tak patut ke saya bersyukur atau saya menjadi hamba yang pandai bersyukur kepada Allah? Maknanya, tujuan ibadah yang dilakukan oleh baginda Rasulullah SAW bukan keterpaksaan, melainkan ya, ungkapan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita ini memang terpaksa lah. Dengar azan, Allahu Akbar, tok Bilal, azan pula, dah masuk waktu dah. Ya, sekejap je rasa masa ni. Maknanya kita terpaksa lah kan. Tapi bila mana azan berkumandang, kita rasa alhamdulillah dah masuk pula waktu ya salat untuk bermanja-manja bersama Allah. Itu baru betul. Maknanya kita beribadah sebab kita syukur. Tapi bila mana ibadah atau kewajiban itu merasa kita serasa beban lah, ya kan? Nak berzakat pun beban Allah, nak berzakat pula, kan? Nak solat pula, nak puasa pula. Oh, maknanya kita ini hamba kepada keinginan kita, hamba kepada nafsu kita. Sebab seseorang yang telah menjadi hamba Allah yang sebenar dan telah pun terbebas daripada belenggu ya, makhluk, dia akan senantiasa merasa bahagia dengan ibadah. Ya. Sebab melalui ibadah itulah dia akan mengungkapkan dan menunjukkan sifat kehambaan dia dan senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, atau sebagai ungkapan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala atas seluruh anugerah yang Allah telah beri kepada diri dia. Anugerah apa yang paling besar yang Allah beri kepada kita? Ya, anugerah penciptaan. Ya, kita dicipta daripada ketiadaan, ketidakwujudan menjadi wujud. Alhamdulillah. Itulah yang perlu kita syukuri senantiasa. Setelah itu, ya, nikmat apa dia? Keimanan, nikmat kehambaan. Macam itulah peringkat-peringkatnya. Selagi kita masih merasa atau apa dia menganggap ya ibadah itu sebagai beban, itu bermakna kita masih lagi diperhamba oleh hawa nafsu. Itu kata para ulama. Bukan saya cakap itu, saya setakat menakal saja. Imam para sufi yaitu Al-Imam Junaid radhiyallahu taala anhu telah berkata, ibadah seorang yang arif yaitu yang mengenali Allah Subhanahu wa taala merupakan mahkota yang dipasang di atas kepala-kepala, yang bermaksud ya puncak daripada segala kesempurnaan. Allahu Akbar. Ya, ibadah para arifin itu adalah kesempurnaan. Ibadah yang paling sempurna. Sebab ibadah yang disertai dengan pengenalan dan penyaksian zat yang disembah. Kalau kita ini ya memang kita mendakwa yang kita menyembah Allah kan. Tetapi kita tak menyaksikan, kita tak merasai kehadiran Allah Subhanahu wa taala dalam jiwa kita ketika kita melakukan ibadah. Maknanya ibadah kita ini ibadah tipu-tipu je. Ibadah yang kosong, ibadah yang hampa lah. Ya, tanpa isi. Ya, dan untuk meningkatkan kualiti ibadah kita, kita kena isi hati kita. Sebab yang menyebabkan ibadah kita berkualiti dan berharga, bermakna di sisi Allah Subhanahu wa taala ketika mana ibadah itu disertai dengan kehadiran hati bersama Allah. Ibadah itu adalah pembungkus dia dan kehadiran hati itu adalah hakikat daripada ibadah. Contoh misal, solat. Gerak tubuh kita mulai daripada takbiratul ihram ya, sampailah kepada salam, mengucapkan salam kan.
pada penghujung sholat kita, itu adalah pembungkus kulit-kulit daripada ibadah sholat. Ya, seperti mana yang kita sedia maklum ta'rif daripada sholat kan. Ya, as-sholatu lugatan ad-du'a. Ya, wastilahan aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir muhtatamatun bit taslim bi syara'it makhsusah. Ya kan macam itu. Salat adalah ya secara bahasa adalah doa. Adapun secara istilah salat adalah perkataan dan perbuatan yang dimulakan dengan salam dan dimulakan dengan takbir dan diakhirkan dengan salam dengan syarat-syarat tertentu. Itu kulit ibadah itu kulit salat. Adapun hakikat dia adalah kehadiran hati bersama Allah. Ya, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa aqimis sholata li dzikri." Dan dirikanlah salat untuk mengingatiku. Hakikat salat adalah mengingati Allah. Bila mana kita salat tetapi hati kita bersama makhluk, maknanya kita tidak menggapai hakikat salat. Kita setakat menghimpun kulit-kulit. Ya, saya bagi contoh lah. Kalau sekiranya ada orang yang bagi hadiah kepada kita, ya, nampak daripada luar seolah-olahnya dia sedang bagi hadiah nasi kerabu lah atau nasi lemak kepada kita. Setelah kita buka, ternyata kosong. Sakit hati kita kan, kita akan kecewa dan sakit hati. Mungkin kita akan marah. Ya, sebab yang kita perlukan dan yang kita makan adalah isi kepada pembungkus tuh. Ya kan? Manakala kita setakat menerima pembungkus dia atau bungkusan dia, mestilah kita akan kecewa kan. Tak berharga, takkanlah kita makan bungkusan nasi kan. Ada gak dalam sejarah seseorang beli nasi tetapi pembungkus nasi itu yang dimakan dan isi dia buang? Tak adalah, mestilah yang kita makan adalah isi dia. Demikian juga salat kita. Ya. Yang diterima dan dipandang oleh Allah Subhanahu wa taala adalah isi kepada salat kita. Karena ada dua sekali, ada bungkusan dia, ada pembungkus dia dan ada isi sekali. Nah, tak boleh setakat isi tanpa pembungkus ataupun setakat bungkusan tanpa isi, karena ada dua-dua sekali. Karena ada syariat, ada hakikat. Ada hakikat, ada syariat. Macam itu. Ada air, ada cawan. Takkanlah kita setakat minum air tanpa ada cawan. Tak bolehlah, karena ada cawan juga. Agar tidak tumpah. Ada cawan, ada air, ada cawan. Ada rasa. Macam itu. Itulah penjelasan ringkas tentang istilah al-hurriyah. InsyaAllah kita dah faham dah kan. Kita baca kitab tasawuf al-hurriyah. Kita dah boleh faham dah. Maksud daripada hurriyah adalah hati yang terbebas daripada belenggu dan bayang-bayang dunia melalui tahapan-tahapan yang telah disebutkan tadi. Ya. Dan juga hurriyah terbahagi menjadi dua. Yang pertama adalah al-hurriyatul kasbiyah, yang kedua adalah al-hurriyah al-wahbiyah. Dan tanda yang seorang telah sampai kepada al-hurriyatul wahbiyah, ya, tanda-tanda dia macam ni, macam bla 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 bla, seperti mana yang telah disebutkan tadi. Allahu Akbar. Seterusnya, ya, istilah yang ke-34. Satu lagi kita bacalah atau dua lah agar boleh khatam lah. Ya. Kita semua tak ada kerja kan? Inilah sebagai pengganti kerja kita. Sebab kalau kita tidur ya bosan juga kan? Kita isilah masa kita dengan mengaji. Walaupun sambil baring-baring, tengok handset kita sambil baring-baring tak ada masalah. Sebab kalau kita setakat tidur ya bahaya juga. Akan mengeraskan hati dan menumpulkan akal. Ya, bosan kita. Kita tukarlah dengan aktiviti yang lain. Mungkin dia exercise mungkin dalam rumah, senaman, buat senaman. Sambil dengar-dengar ya pengajian kita, diskusi kita lah, muzakarah kita. Seterusnya kata beliau al-ubudiyah wa hiya al-qiyamu bi adabir rububiyyati ma'a syuhudi dha'fil basyariyah. Jadi kata dha'f itu kita kena baca dengan harokah yang betul. Ya. Dha'fi artinya lemah. Kalau dhi'fin artinya lipatan. Lipat ganda. Kita kena betulkan harokah dia. Hiyal qiyamu bi adabir rububiyyati ma'a syuhudi ya dha'fil basyariyah. وقال بعضهم هي القيام بحق الطاعات بشرط التوقير والنظر إلى ما منك بعين التقصير.
Au kata beliau, ya, tarkul ikhtiyari fima yabdu minal aqdar wat tabarri minal hauli wal quwwah wal iqraru bima yuwallika wa yu'tik minal minnah wa alamatuha tarkut tadbiri bi syuhudit taqdir wa ajma'ul al-ibarati fiha ma qala Ibnu Athaillah Sakandari radhiyallahu ta'ala an, ya, hifdzul hududi wal wafa'u bil uhud والرضا بالموجود والصبر على المفقود. قلت وأحسن ما قيل في تفسير العبودية أن تقدر أن لك عبدا اشتريته بمالك فكما تحب أن يكون عبدك معك فكن أنت مع مولاك فالعبد لا يملك مع سيده شيئا من نفسه ولا ماله ولا يمكنه مع قهرية سيده تدبير ولا اختيار ولا يتزين إلا بزي العبيد أهل الخدمة ويكون عند أمر سيده ونهيه وإذا كان حاذقا فاهما عمل ما يرضي سيده قبل أن يأمره ويفهم عن سيده بأدنى إشارة إلى غير ذلك من الآداب المرضية في العبيد المؤدبين. وقال أبو علي الدقاق رضي الله تعالى عنه العبودية أتم من العبادة فأول المراتب عبادة ثم عبودية ثم عبودة فالعبادة للعوام والعبودية للخاص والعبودة لخاص الخاصة. قلت والعبودية هي الحرية الوهبية والله تعالى أعلم. Seterusnya kita akan membahas dan memahami istilah al-ubudiyah. Kita selalu dengar istilah ubudiyah yang selalunya kita terjemah dengan ibadah. Walaupun sebenarnya ada perbedaan antara ibadah, ubudiyah dan ubudah. Seperti mana yang telah disebutkan tadi. Ada ibadah, ada ubudiyah, ada ubudah. Ya. Ketiga istilah ini merupakan tiga istilah yang mempunyai kata terbitan yang sama, yaitu abadah, menyembah. Ya, tetapi kata terbitan dia bertukar mengikut peringkat maqam yang ada pada diri seorang hamba. Bila mana ketaatan itu dilakukan oleh seorang yang tergolong sebagai orang awam, maka ketaatan itu dipanggil ibadah. Tapi bila mana ketaatan itu dilakukan golongan khas, golongan yang kedua, maka ketaatan itu dipanggil atau disebut dengan sebutan al-ubudiyah. Dan manakala ketaatan itu dilakukan oleh seorang yang telah mengenali Allah, bermakrifah kepada Allah, al-arif billah, maka ketaatan itu dipanggil dengan istilah al-ubudah. Itu istilah yang perlu kita faham. Jadi kita kena bezakan antara ibadah, ubudiyah dan ubudah. Oke, kata beliau, al-ubudiyah adalah penghambaan. Ya. Apa maksud daripada penghambaan dalam istilah tasawuf? Ialah berdiri tegak kukuh dalam menunaikan adab-adab ketuhanan dengan menyaksikan kelemahan sifat kehambaan kita. Allahu Akbar. Ya, ini tanda yang pertama. Senantiasa tegak. Ya, makna yang pertama adalah senantiasa tegak, kukuh dalam menunaikan adab-adab ketuhanan melalui ibadah, ketaatan, dengan menyaksikan kelemahan-kelemahan sifat kehambaan kita. Kita sholat, selepas sholat kita nampak yang diri kita ini tak mampu menunaikan sholat dengan sempurna. Banyak kekurangan, adab kita tak sempurna lagi, khusyuk kita tak wujud lagi. Itu baru betul. Dikira sebagai ubudiyah lagi. Kita rajin beribadah, pada masa yang bersamaan kita nampak yang kita ini tak mampu lagi menunaikan kewajiban kita dengan baik dan sempurna. Tapi bila mana setelah melakukan ibadah kita rasa diri telah pun sempurna dalam menunaikan kewajiban-kewajiban kita, maknanya sifat ubudiyah itu tak ada, tak melekat pada hati kita. Ya.
Sebab ubudiyah adalah penghambaan yang mutlak kepada Allah dengan senantiasa menjaga adab-adab ketuhanan Allah Subhanahu wa taala dan menyaksikan kekurangan-kekurangan atau kelemahan sifat-sifat kehambaan kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita merasa jahil, merasa taksir maknanya tak mampu menunaikan kewajiban dengan sebaik yang diharapkan, tak mampu menunaikan ibadah kita dengan sempurna. Barulah suatu ketaatan itu dipanggil dengan ubudiyah. Sebagian ulama tasawuf berkata ubudiyah ialah menunaikan hak ketaatan dengan melakukan syarat pengagungan dan melihat dengan penuh kekurangan apa yang datang darimu. Allahu Akbar. Ini lagi tinggi. Ubudiyah adalah menunaikan hak-hak ketaatan kita kepada Allah, kewajiban ketaatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan syarat disertai dengan pengagungan. Ya kan? Kita mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. Kita menta'zim dan mentaukir Allah Subhanahu wa taala sebagai zat yang kita sembah. Dan melihat kekurangan-kekurangan itu senantiasa wujud pada diri kita. Atau meninggalkan keinginan untuk memilih segala hal yang berkaitan dengan ketetapan-ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Kita buang keinginan kita, pilihan kita. Kita tunduk dan patuh kepada keinginan dan pilihan Allah Subhanahu wa taala. Allah memilih kita, Allah menentukan kita sakit, kita terima dengan hati yang lapang. Ya kan? Kita terima dengan redha, kita terima dengan kesyukuran, ya kan? Walaupun zahir kita tetaplah kita makan obat, tetaplah kita jumpa dengan dokter. Tetapi tujuan kita makan obat dan jumpa dengan dokter bukan sebagai ungkapan ketidakpuasan kita atas takdir penyakit yang menimpa diri kita. Akan tetapi kita jumpa dokter dan makan obat tujuannya adalah menunaikan perintah syariat. Sebab syariat perintah kita bila mana kita sakit kena cari obat, makan obat dan jumpa dengan dokter. Walaupun hati kita senantiasa redha, pasrah, berserah kepada Allah Subhanahu wa taala tanpa ada sedikit pun rasa tak puas hati dalam jiwa kita. Seterusnya kata beliau, berlepas diri daripada rasa mampu dan kuasa, kita lepaskan diri kita daripada rasa mampu dan kuasa. Sebab setakat Allah Dia yang mempunyai kekuatan dan kemampuan. La haula wala quwata illa billah. Dan mengakui kepemilikan mutlak hanya bagi Allah Subhanahu wa taala dari apapun yang Dia anugerahkan dan berikan kepadamu. Dari apapun yang dianugerahkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, kita kena yakin bahwa seluruhnya adalah kepemilikan atau milik mutlak hanya bagi Allah sahaja. Mata kita itu adalah milik Allah. Kita setakat dibagi hak untuk isti'mal, untuk guna pakai aja. Kita guna pakai. Adapun kepemilikan mutlak hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Harta benda kita, ilmu kita, demikian juga yang lain. Nyawa kita, ruh kita bukan milik kita. Bukan kita yang cipta, Allah yang bagi pinjam, kan? Ciri-ciri ubudiyah ialah meninggalkan tadbir, yaitu masuk campur dalam ketetapan takdir ataupun ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Tak payah nak masuk campur. Allah nak buat macam ni, serah je kepada Allah, tunduk dan patuh je lah. Allah. Tarkul ikhtiyar wa tadbir. Kita buang kebiasaan untuk memilih dan masuk campur ke dalam ketetapan-ketetapan dan takdir Allah Subhanahu wa taala. Ungkapan yang paling lengkap dalam menggambarkan atau mengilustrasikan ubudiyah ialah apa yang diungkapkan oleh Sayyidi Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu taala. Boleh nanti baca dalam kitab Hikam. Beliau mengatakan al-ubudiyah, yang dimaksud dengan ubudiyah yang sebenar adalah menjaga batasan-batasan syariah. Itu syarat yang pertama. Jaga solat, jaga puasa, jaga zakat, demikian juga jaga haji bagi yang mampu, demikian juga ibadah-ibadah yang lain, ibadah zahir yang lain kan. Itu syarat dia. Yang kedua, menunaikan janji-janji. Menunaikan janji ini paling berat. Sebab janji, kemuncak daripada janji yang telah kita sampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala adalah janji untuk senantiasa menghambakan diri hanya kepada Allah dan mengiktiraf
ya, Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan yang disembah. Di azali dulu kita pernah berjanji kepada Allah Subhanahu wa taala kan, manakala Allah Subhanahu wa taala mengambil janji kita, alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Apakah kalian mengiktiraf dan mengakui bahwa ini adalah Tuhanmu yang akan senantiasa engkau sembah, engkau senantiasa patuh dan taat kepadanya? Kita semua menjawab qalu bala syahidna. Mereka semua menjawab, ya, kami menyaksikan dan kami berjanji untuk senantiasa taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala dan senantiasa menjadikannya sebagai Tuhan yang disembah. Itu janji kita. Dan ayat-ayat yang menjelaskan tentang janji dalam Al-Quran, ayat-ayat itulah yang menyebabkan nafas para aulia itu terasa sesak. Ya, memikirkan, ya, membayangkan betapa besarnya tanggung jawab janji-janji yang telah kita tunaikan. Bila mana para aulia mendengarkan ayat-ayat yang menjelaskan tentang janji, ya, atau perintah untuk menunaikan janji, mereka memang merasa hati mereka bergetar, ya, bergetar. Kalau kita dengar ayat-ayat tentang janji atau perintah untuk menunaikan janji itu macam biasa ya kan. Ya. Contoh misal Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam awal surah Al-Maidah, Bismillahirrahmanirrahim, ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud. Hai orang-orang yang beriman, tunaikanlah janji-janji kalian. Dan janji yang paling berat adalah janji penghambaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang Maha Tunggal. Seterusnya kata beliau, redha dengan apa yang ada. Redha dengan apa yang Allah bagilah. Allah bagi gaji 1.005, ya, alhamdulillah. Allah bagi gaji 1 juta rupiah dalam mata duit Indonesia lah kan. Alhamdulillah. Allah tak bagi setelah kita bekerja pun alhamdulillah. Terima aja lah ketetapan Allah Subhanahu wa taala. Dan bersabar atas kehilangan. Bila mana duit kita hilang, sekurang-kurangnya kita sabar. Kalau boleh bersyukurlah. Ya, bersabar itu sifat minimum bagi seorang hamba ketika mana ditimpa musibah. Tetapi seorang hamba ini dikira telah sampai kepada kesempurnaan tauhid dan ma'rifah kepada Allah ketika mana dia telah mampu bersyukur atas kehilangan sesuatu yang dicintai dan dimiliki. Ya kan? Tapi itu memang paling berat lah. Kita cinta kereta kita rosak dan hilang misalkan, dicuri orang. Kita alhamdulillah, kita cakap alhamdulillah. Oh, itu tanda yang kita ini ya, telah sebenar-benar menjadi seorang yang faham tentang ketuhanan Allah Subhanahu wa taala. Dan itulah yang berlaku pada Sayyidina Ali radhiyallahu taala an. Kata beliau, kami adalah golongan kaum yang bila mana kami berdoa kepada Allah, memohon kepada Allah dan Allah mengabulkan apa yang kami pohon, kami bersyukur sekali je bersyukur. Tapi bila mana kami memohon sesuatu dan Allah tak bagi, kami bersyukur 10 lipat ganda. Wah, itu luar biasa. Ya, kalau kita pula, apa yang kita buat? Kita memohon kepada Allah, ya, Allah bagi, tapi kita tak puas hati. Ya kan? Allah tak bagi, kita juga tak puas hati. Ya kan? Merasa kecewa, merasa sakit hati. Na'udzubillah, kita ini manusia yang makhluk yang paling pelik lah. Allah bagi kita komplain, Allah tak bagi pun juga kita komplain. Ya. Manusia adalah makhluk yang paling banyak komplain kepada Allah, tak puas hati. Wa kanal insanu aktsara syai'in jadala, dan manusia adalah makhluk yang paling degil lah, banyak komplain kepada Allah. Saya, kata Syekh Ibnu Ajibah, pengarang daripada kitab Mi'rajut Tasyawuf ini, ya, berkata bahwa penafsiran yang paling indah mengenai ubudiyah ialah semisal engkau ditetapkan memiliki seorang hamba, ya, yang engkau beli dengan hartamu sendiri. Maka seperti engkau ingin agar hamba itu senantiasa bersamamu, maka jadilah engkau seorang hamba yang senantiasa ada bersama Tuhanmu. Kalau kita mempunyai seorang hamba kan, kita beli, ini istilah hamba ada pada zaman dahulu, kalau sekarang tak ada dah. Ya, hamba sahaya tak ada dah. Ini contoh aja. Kalau zaman P. Ramlee itu ada lagi kan? Ya, dalam film-film P. Ramlee itu. Ya, ada lagi. Ya.
dalam film je kan. Diumpamakan macam seseorang yang mempunyai hamba sahaya, yang mana hamba sahaya ini dimiliki setelah dibeli dengan harta dia, harta pribadi dia lah kan. Apa yang diinginkan daripada seorang yang telah membeli hamba ini, dia senantiasa ingin agar hamba itu senantiasa tunduk dan patuh serta menyertai diri dia kemanapun dia melangkah. Bila mana hamba ini durhaka, tak dengar cakap, degil, Tuhan dia marah. Demikian juga kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita adalah hamba kepada Allah. Maknanya Allah Subhanahu wa taala senantiasa ingin dan menuntut kita agar senantiasa tunduk, patuh dan bersama Allah Subhanahu wa taala. Macam tu. Kita pula mendakwa, mengaku yang kita hamba Allah, tapi hakikatnya kita hamba kepada makhluk, hamba kepada dunia, hamba kepada keinginan kita, hamba kepada harapan kita, hamba kepada syurga, hamba kepada pahala. Na'udzubillah. Maknanya kita ini penipu lah. Kita ini adalah penipu. Seorang hamba tidak memiliki apapun jua dari diri dan hartanya bersama tuannya. Seorang hamba, ya kan? Diri dia, harta benda dia, seluruhnya adalah milik Tuhan dia. Demikian juga kita kepada Allah. Nyawa kita milik Allah, diri kita milik Allah, harta benda kita bukan milik kita. Itu adalah titipan daripada Allah. Amanah daripada Allah. Hakikatnya milik Allah. Ya, tak malu ke kita. Semisal, kita berbangga dengan kereta yang dipinjamkan oleh seorang kepada kita. Kita berbangga pula. Kita tunjuk-tunjuk pula di hadapan orang yang punya kereta itu. Misalnya macam ni. Musim cuti ni kan. Ya, musim cuti lah kan. Masa seorang jiran kita nak balik kampung, dia ada kereta mewah lah. Dia datang jumpa dengan kita, mengetuk rumah kita. Tok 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 tok. Assalamualaikum tuan. Boleh letak kereta kat rumah tuan kak? Ya. Boleh letak titip lah. Bagi amanah lah kepada tuan. Kereta saya ini kereta mahal tau. Ya, tuan bolehlah guna sekali-sekala, pusing-pusing pusing-pusing kawasan sini, ya kan. Saya nak balik kampung nih. InsyaAllah minggu hadapan, ya dalam seminggu insyaAllah saya akan balik, jumpa tuan dan ambil balik kereta saya lah. Si tuan ini cakap okey lah. Ya, kereta ini boleh saya guna kan? Boleh try lah kan, sebab tak pernah lagi guna kereta mahal, kereta mewah. Si pemilik kereta cakap, oh tak ada masalah, guna. Kemanapun tuan nak pergi, tapi kena jagalah elok-elok kan, sebab ini adalah amanah. Okey. Lepas tu, dia start lah. Buka enjin, duduk. Dia pusing-pusing kan. Tengok kereta yang mewah macam tu, dia tak pernah lagi guna kereta mewah macam tu. Dia ambil gambar lah, selfie. Lepas tu dia hantar. Ya. Dia hantar ke Facebook dia, cakap alhamdulillah saya guna kereta mahal. Ya kan? Lepas tu pula dia hantar ya kepada si pemilik kereta tu. Ya, dengan rasa bangga nampak gaya dia, masya-Allah. Macam dia aja yang punya dunia ini. Ya. Kalau kita jumpa dengan manusia yang mempunyai tipikal macam ni, sifat macam ni, agak-agak apa yang kita akan cakap kepada dia? Awak ini gila lah. Awak ni merasa sombong dan bangga menggunakan kereta yang bukan milik awak, dan rasa bangga itu awak nampakkan di hadapan orang yang punya kereta itu. Maknanya kita orang gila lah kan. Awak ini orang gila. Tak tahu malu, tak punya malu. Ya kan? Demikian juga kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Seluruh apa yang ada pada diri kita, sama ada nyawa kita, harta benda kita, ilmu kita, mata kita, telinga kita adalah milik Allah. Kecantikan dan ketampanan yang ada pada diri seorang hamba itu adalah milik Allah. Bila mana dia berbangga, bila mana dia sombong, nak tunjuk-tunjuk kepada orang lain yang dia itu seolah-olah pemilik daripada apa yang Allah amanahkan kepada dia, maknanya hamba itu adalah hamba yang tak tahu malu, hamba yang tidak punya malu. Ya kan? Hamba gila lah macam tu. Na'udzubillah. Oleh sebab itu, tak boleh kita merasa bangga. Tak boleh kita tinggi hati, sebab seluruh apa yang kita miliki, apa yang ada pada diri kita adalah amanah daripada Allah, dan di akhirat nanti Allah Subhanahu wa taala akan minta pertanggungjawaban kita. Adakah kita mampu untuk mempertanggungjawabkan apa yang Allah telah bagi atau apa yang telah Allah amanahkan kepada kita? Na'udzubillah ya Rabb, salim ya Rabb. Kita tidak akan mampu untuk mempertanggungjawabkannya.
sehebat apapun kita, sebanyak apapun amal ibadah kita. Seterusnya kata beliau, dia tidak akan berpakaian kecuali dengan pakaian kehambaan, yang bertugas untuk senantiasa berkhidmat kepada tuannya. Apa maksud daripada pakaian penghambaan? Pakaian kehambaan bukan menggunakan baju yang koyak-koyak dan lusuh, bukan. Pakaian kehambaan adalah apa dia? Sifat tawadu, sifat rendah hati. Kalau dalam bahasa Indonesia dipanggil rendah hati, kalau dalam bahasa Melayu dipanggil rendah diri. Sifat tawadu itu adalah merupakan pakaian kehambaan. Demikian juga senantiasa merasa taksir, tak mampu menunaikan perintah dan kewajiban dengan sempurna. Dia juga sepatutnya tunduk pada perintah dan larangan tuannya. Apabila seorang hamba ini cerdik dan faham, maka dia akan melakukan sesuatu yang membuat tuannya redha. Ya, malah sebelum dia diperintah untuk melakukan sesuatu itu oleh tuannya, dia faham dah. Oh, tuan saya nak makan, tuan saya nak air, tuan saya nak guna selipar. Dia faham dah. Oh, selalunya pukul 7 pagi tuan saya nak berangkat kerja lah kan. Bertolak ke office dia. Dia sedia dah. Dia buka engine kereta, panaskan engine kereta, lepas tu dia bersihkan kereta tuan dia, kasut ataupun selipar dia bersihkan, makan dia sediakan, semuanya dia buatlah, sebab dia adalah hamba kan. Nah, demikian juga kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, belum lagi masuk waktu sholat kita dah bersedia dah, kita dah siap-siap dah. Kalau dalam bahasa Indonesia siap-siap, kalau di sini bersedia, kita bersedia dah. 15 minit insyaAllah, baki 15 minit waktu sholat akan masuk. Kita tunggu kat surau kan, bila mana kita free lah kan. Ya, demikian juga ya, ibadah-ibadah yang lain. Dan itu memang beratlah bagi seorang hamba. Tapi kita kena buat juga sebab kita adalah hamba Allah Subhanahu wa taala. Seorang hamba sepatutnya faham segala keinginan tuannya walaupun dengan isyarat yang kecil, melalui isyarat mata. Dia faham dah, isyarat mata tuan saya ini dia nak minum nih, dia lapar nih, dia nak apa? Nah, apapun keinginan tuannya dia boleh faham daripada isyarat mata. Banyak lagi contoh macam mana sepatutnya adab-adab seorang hamba kepada tuannya sehingga si tuan tadi reda kepadanya. Sayyidi Abu Ali Ad-Daqqaq radhiyallahu taala an berkata, al-ubudiyah atau penghambaan lebih sempurna daripada ibadah. Maka tingkatan pertama adalah ibadah, kemudian ubudiyah, dan seterusnya adalah ubudah. Ya kan, seperti yang saya jelaskan tadi, saya terangkan tadi. Ibadah untuk golongan awam, ubudiyah untuk golongan khas, dan ubudah untuk golongan khawasul khawas. Saya, kata pengarang, berkata bahwa al-ubudiyah merupakan al-hurriyatul mutlaqah, al-hurriyatul wahbiyah, kebebasan dan kemerdekaan yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala dan bukan diusahakan oleh seorang hamba. Jadi beliau mengatakan bahwa al-ubudiyah itu merupakan makna lain daripada al-hurriyah al-wahbiyah. Al-hurriyatul wahbiyah seperti mana yang telah disebutkan pada istilah sebelum ini. Ya kan? Allahu Akbar. Berat ini dia nak memahami dan menerangkan istilah-istilah. Allahu Akbar. Sebab istilah-istilah yang beliau sebutkan dalam kitab ini menggunakan bahasa-bahasa yang memang berat lah. Tapi moga-moga lah Allah Subhanahu wa taala mudahkan kita untuk memahami dan mengamalkan. Seterusnya al-qanaah. Cukuplah. Dah pening kepala kita. Engine kita dah panas dah. Nak meletup dah kepala kita. Ya, memang belajar tasawuf ini memang kena perlahan lah, berperingkat. Sebab istilah-istilah dia memang cukup berat. Tapi insya-Allah berkat taufik dan hidayah serta pertolongan Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah kita boleh faham lah. Insya-Allah.
Allah yang bagi faham, ya, Allah yang bagi ilmu, ya, Allah juga yang bagi kekuatan kepada kita untuk mengamalkan. Cukup sekian, insyaallah. Petang nanti insyaallah pukul 5 suku, 5.15. Ya, pukul 5.15 ya, kita akan kembali berjumpa dalam kajian kitab yang sama, yang serupa, yaitu Mi'rajut Tasyawuf ila Haqa'iqit Tasawuf insyaallah. Dan sebenarnya saya pun juga ada cadang nak membuat satu pengajian atau satu sesi khas yang menjelaskan tentang hikmah dan rahasia Isra dan Mi'raj, bukan sejarah dia. Kalau sejarah tentang Isra dan Mi'raj itu ramai dah ustaz-ustaz yang terangkan, ustaz-ustaz yang membahas. Ya, tapi saya nak khas menjelaskan tentang rahasia, demikian juga ibrah dan hikmah di sebalik daripada peristiwa Isra dan Mi'raj baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mula daripada sebelum berlakunya Isra dan Mi'raj, apa yang berlaku, hikmah-hikmah dia apa, demikian juga berkenaan dengan permulaan perjalanan Isra beliau, ya, dari masjid ke Sidratul Muntaha, lepas itu balik pula ke masjid, hikmah dan pengajaran apa yang boleh kita ambil daripada peristiwa ini. Insyaallah kalau ada rezeki, ada takdir daripada Allah Subhanahu wa taala, saya akan membuat satu sesi khas, satu perjumpaan khas secara live di Facebook macam ni untuk menerangkan dan menjelaskan rahasia daripada Isra dan Mi'raj. Insyaallah nanti saya akan bagi makluman lah, kalau sekiranya Allah bagi taufik dan bagi rezeki, kita boleh membincangkan tentang tajuk tersebut insyaallah. Wallahu a'lam bissawab. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.